Assalamualaikum dan salam hormat. Kerajaan berjaya menyelesaikan 142,510 kes yang berstatus bankrupt melalui inisiatif Dasar Peluang Kedua, sekaligus membantu golongan yang terjejas mendapat nafas baharu untuk meneruskan kehidupan dan perniagaan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata pencapaian baik yang diterajui Jabatan Insolvensi Malaysia melepasi sasaran, iaitu pelepasan 130,000 orang yang ditetapkan sebelum ini. Kerana keputusan kerajaan meminda undang-undang memberi ruang jabatan untuk meneliti semula dan disusuli dengan tindakan yang lebih cekap dari kalangan penjawat awam khususnya di jabatan ini, maka kita lepaskan. Maknanya dengan tindakan satu jabatan, namanya Jabatan Insolvensi, 140,000 keluarga rasa lega dan boleh hadapi hidup dengan begitu baik. Perdana Menteri ketika berucap pada majlis perasmian sambutan 100 tahun Jabatan Insolvensi Malaysia di Putrajaya berkata, dengan sejumlah kes yang berjaya diselesaikan, kelompok yang terdiri daripada individu dan syarikat itu berupaya membantu memacu pertumbuhan ekonomi negara. Pertama, jangan ulangi kesilapan lalu. Kedua, memahami peluang-peluang yang ada yang disediakan oleh kerajaan dan melalui rangkaian jabatan dan kementerian yang pelbagai, baik tekun atau MARA atau PUNB. Jadi ruang-ruang ini kadang-kadang peluang diberikan tetapi tidak mendapat dukungan. Dasar Peluang Kedua merupakan inisiatif kerajaan perpaduan dalam membela nasib rakyat dengan jumlah hutang berskala kecil untuk dilepaskan daripada kebengkrapan mengikut syarat-syarat tertentu. Dasar yang dibentangkan pada Belanjawan 2024 itu telah diperluas kepada golongan muda berusia 40 tahun dan ke bawah yang mempunyai hutang tidak melebihi RM200,000 bermula tahun ini.